buat pemasangan flash pump Proton Saga FLX. Flash pump dia dalam gearbox. Ni clutch pump dia, ni coil bearing pump dia. Dia akan keluar kat sini. Okey, Sini keluar kat luar gearbox. Ya. lubang dia. Kat situ. Okey, sekarang proses pasang dulu nut saiz 10 kan. 8. Apa ni? 8. Okey. Pasang dulu. Kita sambung lagi. Sambung dia punya kepala. Oh, Tak. oh tak. Okey, sekarang kita nak sambung kepala nipple. Tengok dalam ni ada pin. Okey, ini pin dia. Pin dalam. Buka pin dulu. Buka pin, kita masukkan. Tak nampak? Okey. Masukkan dia punya ni. Okay, ni slot ni agak payah sikit ni. Dia kena betul-betul, kalau tidak nanti masuk angin. Nampak 60 kan. Okey. Yang dalam. Lepas tu ada clip. Sini. Clip nipple. Clip. Satu lagi clip. Okey dah. Satu lagi clip tayar dulu Ya. Oh, okey. Ni. Ni di sana, ni biar dulu. Biar dulu. Jadi nanti kita masuk pipe kan. Ya, pasang gearbox dulu kan ni. Nah, sini pak. Okey. Macam tu. Keadaan dia, keadaan dalam bil. Okey, ni yang dah siap pasang. Okey, dia kena pasang gearbox dulu. Nampak Okey. Okey, gearbox dah masuk. Dah pasang, nak pasang skru dia pula. Skru dia banyak saiz. Kena tengok dulu. Tu ikut terpendek. Tu yang bawah dia. Ni dekat blok. Yep, kat sini tengah. Okey, skru pendek ada 2, 13. Kan? 13. Pendek. Okey, kita pasang skru bawah. Pendek. Try dulu. Oh, dari sini dari dalam dari belakang Dia belakang. Ada 2 je Okey, 13, 2. Pasang di belakang. Ada satu lagi tak? Ada 13 lain tak? Tak ada lah? Ada. Ha? Ada. Main satu, tengok satu lagi tu. Ni, Panjang tu nak pendek. dia pendek. Okey. Sekarang ni dah kunci. Proses mengunci skru gearbox. Kita check balik satu-satu. Cukup tak? Ada satu yang longgar ni. Ini thread dia ni kot kan? Yang satu ni thread dia ni Ya, dia kunci. Sekarang ni kita kunci bahagian skru starter. Ada 2. Mak ai. Solo aku. Tak tu ah. 14. Sekejap, aduh, 2 biji starter. Keluar tengah keluar. Nampak? Ya. Tak tu kau sulung mata. Tak, mata kau je. Kau bukan sulung skru. Mata kau mana? Mata kau mana? Okey. Mata kau. Okey, kita tukar pun. Kita position lain sini. Nampak tak? Sini. Okey. Tu. Nampak? Chip moment. Sekejap. Aduh. 14 besar kan? ni tangan. Okey. Dia tu. Okey, kita bertukar tangan. Okey. Kita pause.
Okey. Gearbox semua dah pasang. Clutch pump dah masuk. Sekarang kita nak pasang bracket mounting. Skru 13. Nak 13. Okey, itu dah pasang. Yang dah buka. Dah. Okey. Pasang mounting sebelah kiri. Ini cek. Skru 1, 2, 3. Bagi kunci lagi. Pas. Itu depan. Kita apa? Skru 12, 14. Pasang mounting bawah. Di belakang. Okey. Skru. Ni Dari mana sini kan? Tengok. Ke dari sana? Dari sana aku rasa. Tadi aku buka nut dari sini. Tahan. Tahan je. Okey dah. Itu boleh masuk. Pas. Ada dua Tak tangkap. Sengit tu. Dia gerak sikit mounting. Bracket dia. Casing untuk pasang. Sambung kabel. Sambung untuk main-main. Nanti cakap Reza, kau kalau tak nak tengok kerja kita orang buat, tak ada YouTube. Bapak lah pergi cakap masuk nanti. Okey, sama bracket. Okey, kabel. Pasang ni dah boleh masuk condenser dah ni. Biar habis. Dan dia tu last sekali. Sudah sekali.